Okay, Velfire dengan OZ Racing Rim. Kita tengok rim dulu. Aku dah shock dengan rim. Rim dia OZ Racing. 245 R19. Itu saiz tayar. Kadang kita bolehlah tahan. Bolehlah tahan. Tengok kanan kereta dia. Bolehlah tahan. Berapa harga dia? 3.5 auto 2013 2015 135 135. Okey. Tengok daripada tepi dengan rim. Fui yo. Okey, ambil gambar, screenshot, tak boleh tahan. Mana ada kereta orang masuk MPV dia masukkan racing rims. Memang gila orang ni. Okey, di belakang ini rupa belakang dia 3.5 V6. Dia punya lampu ialah lampu albino. Albino semuanya putih dah. Okey, kita tengok dalaman. Ini ialah kulit yang sangat lembut. Ada kayu. Okey, seat dia ialah seat leather. Mewah. Spek apa aku tak tahu. Dia tak tulis pun. Dia tulis Velfire 3.5 saja. Whether is ZAG, ZA, ZG, aku tak tahulah. Ini steering kayu. Steering kayu aku suka. Kayu dia cantik. Tapi tak ada cup holder kat sini tau. Yang baru, model baru ada cup holder kat sini. Ingat tak? So, ini dia rupa dalaman. Seat ada boss switch. Memang bagus. Kita tengok. Okay, power door. Masih berfungsi. Oh, captain seat boy. Ha, aku buka lampu. Gelap. Korang apa pun tak nampak. Okay, ada captain seat. Very nice. Di belakang. Ini rupa belakangan. Okay, rupa depan ada panoramic moonroof. Depan pun ada sunroof. Memang bagus. Tengok ni. Ruang kaki besar gila. Oh, dia punya speaker. Speaker besar. Okay, so itu dia untuk Velfire. Velfire. Kita tengok lagi sekali dari belakang. Velfire. Yang paling aku tertarik ialah dia punya rim lah. Rim OZ Racing. Tak boleh tahan tu.